birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Sheila. Happy birthday to you. Okay, ucapan, ucapan, ucapan. Saya sangat terharu. Terima kasih teman-teman. Anissa, Wafa, Kak Gel, Rahimah. Kak Gel Rahimah lagi. Kak Gel Rahimah. Kak Gel Rosie. Putih. Hamidah Wahab mana Kak Lida? Dia ni baru minat je. Mana dia minat? Kak Jun. Maria. Kak Jun Mama Ya yang sangat saya hormati. Yang ini yang paling legend. Ha. Big Boy. Thank you for coming to my semua function. Okay, harapan, harapan. Harapan saya sebagai mewakili semua ni, saya bawa mereka berkini ke Kuala Lumpur untuk legend agak-agak. Itu saya. Amin, amin. Okay. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Sheila. Allah selamatkan kamu. Amin, amin, amin. Thank you so much. We love you. We love you.